Macam mana nak tukar dari gambar statik jadi video bergerak? Hanya dengan beberapa langkah mudah, korang boleh hidupkan gambar korang tu. Gambar korang yang boring tu now dah boleh bergerak-gerak dah. Okey, jom kita buat. Mula-mula korang pergi dekat Google Chrome korang. And then korang type Pixverse. Klik enter. And then boleh klik lah Pixverse home ni. Okey, so dekat sini bahagian image or text ni, korang boleh masukkan gambar yang korang nak gerakkan tu. Klik je. Okay, so saya pilih gambar singa ni. Okay, ni adalah gambar Okay, so ni adalah gambar asal gambar singa tengah tengok ke hadapan macam ni. And then bila dah masuk dalam ni, saya tulislah saya nak dia buat apa. Contohnya saya nak dia bergerak ke hadapan. Walk ahead. And then klik create. Okay, so boleh tengok hasilnya. Singa ni dah bergerak dah, okay. Tengok daripada gambar tadi, dia terus bergerak. Nampak real So kalau korang dah puas hati, korang boleh download lah gambar ni, okay. Boleh pilih watermark ni untuk free version punya. Kalau korang tak nak ada watermark, korang kena subscribe lah ke pro plan dia. Okay, contoh saya pilih yang lain Saya nak create satu lagi. Saya klik pangkal dekat sini. And then klik dekat sini. Lepas tu saya pilih gambar perempuan ni. Ni adalah gambar asal dia. Okay. Gambar pegun macam ni. Jadi saya nak dia senyum sikit sebab masam sangat. So saya tulis smiling je lah. And then klik create. Okay, so kita tengok. Nampak dah senyum dah. Okay, siap tengok ke depan lagi, okay. Jadi untuk apps Pixverse ni, kalau korang mula-mula guna, dia akan bagi 90 kredit, which is lebih kurang 3 kali lah korang boleh guna secara percuma. And then after that, setiap hari dia akan bagi 60 kredit lah. 60 kredit tu lebih kurang korang boleh generate 2 video baru setiap hari. Kalau korang nak lebih, korang boleh subscribe lah ke plan-plan yang lain ni. Okay, so kalau korang ada soalan, boleh tinggalkan soalan dalam comment box kat bawah. Saya akan reply dekat situ. Saya ada share banyak lagi info lain tentang AI. Boleh check out playlist AI info dekat YouTube channel saya. And saya akan share banyak lagi lepas ni. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.